Assalamualaikum Cik Ayah. Waalaikumsalam. Ambo ni ajak besar ni mari mak Cik Ayah ni. Ada ajak gapo ni? Ambo nak minta tolong sekali ya Cik Ayah pisah nombor kamu. Ambo nak bayar hotel kan. Okay? Insya-Allah Cik Ayah kita. Ha. Ambo bawa ke ni kan. Ha. Ha. Ya, ayo kita ajak kerja apa? Okay, awak bawa molek tak? Dari molek kata ayo. Awak nak semua tak ayo pisah lah mana ni? Awak sekali. Nak sekali ni ya tak ayo. Nanti cerah tak ayo pisah lah ni. Ketah ngapain tu bawa belakang? Mau bawa belakang dah. Buat tubik-tubik lah. Tak ayuh dia tengok tu Haji Tuan nombor 4 tu dia. Oh, molek tak ayuh nombor 4 tu. 4 ni. Ha. Nombor berapa tak ayuh ni? Nombor 7 ni tak ayuh. Oh, 7. Ha. Tak ayuh bahasa dia dah penang. 4 7 4 7 3 2. 4 7 3 2. Ha. Boleh lakon. Boleh lah. Nanti tak ayuh nak terang tengok. Kalu-kalu pisah ni molek. Hak Nedi tak boleh kata ayah eh? Nedi tak seduk rumah lah Nedi. Ya. Gua bagi ni kita mituk. Oh, tak apalah. Ambil pada tu no make up gitu. Oh, Lord. Awak bui gak nak banyak lalu. Tak apalah. Mengapa beratnya orang kita no bila ipo tak temu kaya.